بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعده وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به و بأندومه في الدارين أمين. الأمير اللما الشيخ أبو القاسم القشيري الأمير سم الله تعالى مراحمتينية جدا جدا تباركة المونية الله تعالى بفرمان كونوا ربانيين ان لكم من جري أو رمي رباني رباني ارتينية para ulama' ahli hikmah yang berakhlak dengan akhlak Tuhan dan berfikiran dengan pandangan Tuhan. Mereka kosong dari pengaruh makhluk. Kecenderungan melihat mereka, iaitu yani kecenderungan melihat makhluk dan terlalu sibuk dengan makhluk. Abu Qasim Al-Munadi, seorang ulama' sufi Naisabur terbesar di zamannya, menderita sakit. Banyak ulama yang menziarahinya di antaranya ialah Abu Hasan Bushanji dan Al Hasan Al Haddad. Sebelum tiba di tempat tujuan, keduanya sempat membeli beberapa buah epal, beberapa biji buah epal di tengah jalan secara hutang. Keduanya kemudiannya membawa kepada Abu Qasim. Ketika Kedua tamu ini masuk dan duduk di sisi pembaringannya. Abdul Qasim berkata, "Kenapa suasana menjadi gelap?" Kedua tamu itu terkejut, seolah-olah ucapan itu ditujukan pada mereka. Keduanya gelisah dan sedetik kemudian mereka keluar dan berkata, "Apa yang telah kita perbuat?" Keduanya cuba berfikir. "Barangkali kita belum membayar penuh harga iPhone," kata mereka. Keduanya lantas pergi ke tempat penjual Apple dan membayar harganya secara penuh. Kemudian kembali ke rumah Abdul Qasim Al-Munadi. Ketika pandangan beliau jatuh dan melihat kedua tamunya, beliau berkata, mungkinkah secepat ini kegelapan yang menyeliputi seseorang keluar darinya? Khabarkan pada saya ada apa dengan diri kalian. Keduanya pun menuturkan kesannya tentang Apple tentang harga, tentang pemenuhan janjinya. Ulama itu dia mendengarnya, beliau menemukan penyebab kegelapan ruangan tidurnya. Memang benar. Seorang dari kalian terlalu percaya pada temannya untuk membayar penuh harga Apple. Dia percaya dengan kebaikan penjual Apple. Sementara penjual itu malu untuk tidak memenuhi tawarannya. Dia segan dan takut berperkara kerana sedar yang dihadapinya ialah ulama dia takut dan malu menagih hutangnya sedangkan saya adalah penyebab utama engkau datang dengan membawa epal kerana saya itulah yang saya lihat pada diri kamu semenjak peristiwa itu Abdul Qasim Al-Munadi masuk pasar setiap adanya lelongan dan ketika tangannya menjamah sesuatu yang sekiranya mencukupi harga senilai seperenam hingga setengah dirham. Maka dia keluar dan kembali ke pangkal waktunya dan meniti-nitikan hatinya, yakni merawat hatinya. Hussein bin Mansur berkata, Al-Haq, yakni Allah, jika telah menguasai rahsia hati, maka rahsia-rahsia itu akan menguasainya. Mengurusi dan memberitahu kepadanya rahsia-rahsia rahsia itu. Seorang ulama sufi ditanya tentang makna firasat lalu dijawabnya beningnya nurani yang berputar-putar dalam kerajaan sehingga ia dimuliakan dengan kemampuan melihat makna gaib berbicara tentang rahsia penciptaan dengan perbicaraan yang nyata dan tidak berbicara dengan dugaan atau sangkaan dikatakan bahawa Zakaria al sebelum dia taubat dengan seorang wanita terjalin hubungan asmara jadi dia ada hubungan dengan seorang wanita. Suatu hari dia menghadapi gurunya Abu Usman Al-Khiri. Setelah menjadi salah seorang murid, seniornya, murid utamanya. Abu Usman duduk sambil menekunkan, menegurkan kepalanya, menekurkan kepalanya. Sementara Zakir duduk bersila di depan gurunya dengan fikiran melayang mengkhayalkan kekasihnya. Abu Usman Al-Khiri mengangkat kepalanya dan menatapi muridnya. Mengapakah engkau tidak merasa malu tegurnya? Ustaz Al-Imam Abul Qasim menceritakan kisah awal perjalanan sufinya. Dia mengatakan, ketika di awal perjumpaan saya dengan guru saya, Ustaz Abu Ali Daqqa. Beliau mengikat saya, iaitu yani menyuruh saya dalam suatu acara di Madis Ta'lim, di Masjid Mas Maturas. Di Masjid di Naisabur. Saya minta izin beliau untuk keluar sebentar ke kota Nasa dan beliau mengizinkan. Kemudian saya berjalan bersamanya. Di tengah jalan menuju majlis ta'lim, yani pengajian ilmu, hati saya berbisik sekiranya beliau mau menggantikan saya di majlis saya selama saya tidak ada. Belum selesai hati saya berbicara, Ustaz Abu Ali Dhaqab menoleh dan mengatakan pada saya, saya akan menggantikan kamu selama kamu tidak ada. Kemudian kami berjalan, hati saya kembali berbisik seandainya beliau sakit yang membuatnya kesulitan untuk menggantikan saya selama dua hari dalam seminggu atau paling tidak sehari seminggu. Tiba-tiba beliau menoleh kepada saya dan mengatakan jika tidak mungkin menggantikan kamu dua hari seminggu paling tidak saya akan menggantikan kamu seminggu sekali. Kami kembali melanjutkan perjalanan dan ketika saya berbisik lagi dengan hal yang lain beliau juga menulis dan memberitahukan kepada saya apa yang terlintas dalam hati saya Syah Al-Karmani yang terkenal sebagai seorang ulama yang memiliki ketajaman firasat mengatakan barang siapa yang mengaturkan barang siapa yang menundukkan pandangannya dari sesuatu yang haram mencegah dirinya dari syahwat menetapi batinnya dengan keabadian perasaan diawasi Allah meneguhkan zahirnya untuk tetap mengikut sunnah Rasulullah SAW dan membiasakan makan halal maka firasatnya tidak mungkin salah muslimin dan muslimat dan penonton yang dirahmati Allah sekalian masih lagi bicara kita tentang firasat salah satu daripada anugerah Allah SWT kepada hamba-hamba yang terpilih bagi menunjukkan kedudukan dan maqamnya di sisi Allah supaya kita tahu untuk memuliakan orang-orang yang baik, orang-orang yang soleh. Kita mengenali orang-orang yang perlu kita ikuti, orang-orang yang perlu kita contohi dan kita menjadikan mereka rujukan kita. Sekaligus atau khusus dalam merawat hati dan juga merawat peribadi dan akhlak kita. Pengarang kita menyebut tentang di antara hamba-hamba Allah yang terpilih itu namanya hamba Rabbani. Sebagaimana Allah Ta'ala firmankan dalam Al-Quran, Kunu Rabbani Hendaklah kamu menjadi orang-orang Rabbani. Bila kita sebut perkataan Rabbani, itu merujuk kepada orang alim, orang yang beramal, orang yang menyampaikan amanah ha ilmu yang berpegang dengan ketaatan kepada Allah dan orang-orang yang mengetahui selok-belok manusia. Pak tugas insan rabbani ialah mendidik manusia. Maka insan yang rabbani atau hamba Allah yang rabbani bukan sekadar dia orang alim yang mengenali Allah. Beramal setiap perintah Allah SWT. Dan menasihati manusia dengan apa yang dia tahu dan dia menunjukkan contoh tauladan dalam berpegang teguh dengan agama. Dan dia pandai menguruskan manusia. Seorang yang kalau dia belum pandai menguruskan manusia tidak dianggap sebagai alim rabbani. Apa maksud menguruskan manusia? Ini yani mendidik manusia. Membentuk manusia. Kerana ini tugas yang dimainkan oleh semua para Nabi dan Rasul. Para Nabi dan Rasul, mereka akan berurusan dengan semua manusia yang baiknya, yang tidak baiknya, yang kayanya, yang miskinnya, yang berkerjayanya, yang menganggurnya, lelaki, yang perempuannya, anak kanak atau dewasanya atau orang tuanya, semuanya di muamalah. Kenapa ini Rabbani? Tidak disebut Rabbani orang-orang yang bersendirian. Untuk bersendirian satu tempat, kemudian dikatakan ini Rabbani. Tidak, kerana Rabbani dia akan masuk dalam masyarakat dan mengislahkan masyarakat. Dan ini tugas paling mulia sekali. Kerana tidak ada tugas yang lebih mulia daripada mendidik manusia. Sehingga orang-orang yang sentiasa mendidik manusia, dia ampun oleh seluruh makhluk Allah Ta'ala. Baik di langit, baik di bumi, baik di lautan, baik dalam lubang yang berupa semut-semut. Yastaghfiru -semut. lil'alim. Memohon keampunan kepada mu'allimin nasil khairah. Orang-orang yang mengajar manusia dengan kebaikan. Ini adalah sifat yang ada kepada ahli firasat. Mereka ialah orang alim rabbani. Kenapa kita ataupun kenapa pengarang kita sebut perkataan rabbani? Kita dah sebut bahawa firasat ni dia ada beberapa jenis. Setengah ulama membagikan dulu kita dah sebut apa yang disebut oleh Imam Ibn Athir bahawa firasat itu terbagi kepada dua. Satu yang kita katakan datang dari Allah. Sebagai menunjukkan kedudukan keutamaan dia kerana takwanya, kesolehannya, kealimannya dan juga kesibukannya dalam menjaga hak-hak Allah Ta'ala satu lagi yang kita katakan bahawa dia datang disebabkan dia belajar, dia bergaul dengan manusia maka dia ada sehingga ulama membahagikan ilmu firasat itu kepada kita yang kita sebut ilmu firasat sudah dibincangkan semenjak zaman berzaman cuma firasat dalam Islam dia ada satu perbezaan yang jelas. Bila kita lihat bahawa firasat ni dia ada tiga jenis kata ulama. Yang pertama yang kita nak bicarakan firasat orang bertakwa. Ini buah orang bertakwa. Yang kedua firasat yang mereka pelajari secara pergaulan dengan manusia. Mereka bergaul dengan orang seperti contoh doktor, Doktor berurusan dengan pesakit maka dikenal. Doktor buat kajian tentang lidah manusia ni. Kalau lidah macam ni, tanda sakit apa. Lalu bila kita jumpa doktor, dia suruh kita jelekan lidah. Kita tengok lidah kita pucat ke, merah ke. Mungkin doktor melihat tapak tangan kita. Apakah kita punya darah tinggi dan sebagainya. Mungkin doktor melihat raut wajah kita. Ini kurang tidur ke? Ini asma ke? Ini orang yang sakit jantung ke? Baik, ini terbagi tajaruk. Berdasarkan dari dalai kepada fizikal manusia. Berdasarkan kepada kebiasaan manusia. Maka terdapat ilmu firasat. Dan satu lagi kata ulama ilmu firasat. Yang ini orang baik boleh, orang jahat pun boleh. Orang-orang yang membebaskan dirinya daripada hubungan keduniaan. Artinya orang yang lebih suka berlapar, mereka suka berjaga malam orang-orang yang kurangkan makan bukan kurang pergaulan dengan orang membentuk menjadi ahli pertapaan dan sebagainya mereka juga difirasat sebab bagaimana kita membebaskan hubungan kita dari dunia maka kita akan nampak sesuatu kebenaran kerana manusia ni bila berada dalam dunia dia berada dalam kotak dunia bila dia keluar dari dunia dia berada di luar kotak bila berada di luar kotak dia nampak sesuatu yang orang dalam tak nampak Mempunyai begini tuan-tuan sekalian Orang main bola di padang Dia mungkin tak jelas tentang ruang-ruang kosong yang ada Tapi penonton dekat stadium dia nampak Patutnya bola ni pasir ke orang Nampak ruang tu lebih luas Sebab dia berada di luar padang Ini jurulatih berada di luar padang Dia nampak apa patut dia buat Yang berada dalam gelanggang sering Terhijab daripada melihat sesuatu yang luar gelangga nampak. Kategori yang disebut firasat ini yang mungkin orang beriman boleh mungkin orang kafir pun boleh. Bagaimana dia membebaskan dirinya daripada urusan dunia. Dia ni tak makan, dia ni bertapu. Ya mereka ada firasat. Firasat menjadikan mereka tengok wajah orang ni tahu orang ni susah hati. Tahu orang ni marah. Tahu orang ni ada kecerendungan itu dan ini. Tapi ini firasat ini lebih kepada zannan wa husbanan satu sangkaan dan satu jangkaan dia pun dari sudut kebenarannya atau dari sudut asasnya masih boleh dipertikaikan masih boleh diselindungi jadi kalau orang dikerasa ni dia pun membaca orang orang ni masih boleh tipu dia kita tak saya tak pernah fikir macam ni. Tapi firasat ahli iman ini tak boleh ditipu diceritakan oleh Ibrahim Khawaf ini beza firasat beriman datang daripada sifat Rabbani Ibrahim Khawaf, seorang ulama yang ketika dia bersama dengan murid-muridnya, tiba-tiba datang seorang lelaki yang penampilannya cukup luar biasa, pakaian jubah ni, serban ni dan dia datang untuk berada dalam madis Ibrahim Khawaf dan semua orang melihat kagum tengok pakaiannya Lalu bila lelaki ni keluar, masing-masing tertanya-tanya tentang lelaki yang hebat yang datang. Yang duduk dalam madis Ibn Khawas. Lalu kata Ibn Khawas, aku rasa dia ialah Yahudi. Dia bukan orang Islam. Dia Yahudi. Maka anak-anak murid dia mula tak suka dengan apa yang dibicarakan oleh guru pak Pakai yang bagus duduk depan sekali. Dia duduk pun tekun, tak dapur seperti orang yang berpengalaman dalam menuntut ilmu. Tapi kata orang kawan ini Yahudi, innahu Yahudi. Maka nak muridnya mula ber bercakap sesama sendiri. Ani ah, syekh kata Yahudi. Punya bagus orang pakaian bersih sekian sekian sekian. Duduk dengan tekun tertib terni. Maka orang kawan tak peduli apa anak murid dia. Maka beliau meninggalkan madis tersebut. Dah selesai madis ini. Maka lelaki ini lepas dia keluar daripada majlis kan dia boleh dah habis mandi. Dia datang balik. Dia kata apa pandangan syekh terhadapku? Lalu kata murid-murid boleh Tak ada apa dia kata okey je. Tak tolong beritahu apa pandangan dia terhadap. Wa alaha alaihim dia mendesak. Beritahu apa syekh cakap tentang aku. Lalu kata mereka, syekh kata kamu Yahudi. Maka lelaki ini terus mencari Ibrahim Khawar lalu mencium tangan saya kata Syekh benar saya Yahudi dan hari ini saya nak Islam masuk Islam kerana saya membaca dalam kitab saya yang antara tanda benar satu agama ada orang macam ni antara kebenaran Islam kebenaran agama ada orang-orang yang seumpama ini yang firasatnya tidak akan salah tepat walaupun orang kata begitu begini dia tahu kerana filasa ahli iman dia tak akan teredut. Dia tak akan ragu-ragu. Dia -ragu. orang cakap apa dia tahu. Ni Yahudi. Ke okay, Yahudi ni memeluk Islam. Kenapa? Kerana dia tahu kebenaran firasa. Dia tahu tanda-tanda orang soleh jadi ada firasa dia. Supaya dia tak ditipu. Sebab tu tuan-tuan lihat. Bagaimana para ulama orang-orang soleh mengetahui tipu daya musuh. Dia tahu tipu daya musuh. Mereka tahu bagaimana watak pura-pura musuh. Yang tidak diketahui oleh orang-orang yang tidak punya alif firasat. Sebab asas mereka ini kerana mereka sentiasa ada hubungan dengan Allah. Yang Allah sebut dalam Quran, "Wa makaru wa makar Allah, wallahu khairul makirin." Mereka melakukan tipu daya di sisi Allah. Ada tipu dayanya, yakni perancangannya. Allah sebaik-baik perancang. Mereka tipu macam mana pun, mereka tidak dapat menipu orang bertakwa kepada Allah. Kerana menipu orang bertakwa pada Allah tidak akan memberikan mereka apa pun keuntungan. Mereka akan kerugian. Kita lihat bagaimana kisah seorang lelaki kaya, pemurah. Seorang lelaki yang alim rabbat. Dia berkata, hari ini saya akan sedekah. Ini saya sedekah. Maka dia keluar. Dia pun bersedekah pada seseorang. Wanita. Dia tengok perempuan semua bagi. Lalu ramai berkata, oh. Syekh itu telah sedekah kepada seorang pelacur. Pergi ke pelacur tu. Esok hari ni Syekh ni kata saya akan sedekah lagi. Maka dia berikan lagi sedekah kepada seorang pencuri. Lalu orang kata orang pun cakap-cakap eh beri duit sedekah pencuri buat apa pedah dia. Kerana mereka ini menzahirkan keperluan mereka ataupun seolah susah. Yang ketiga, saya kata saya akan sedekah lagi esok. Maka kali ini sedekah kepada orang yang dah kaya. Ketiga-tiga lelaki ini menzahirkan seolah dia susah. Maka saya bagi. Lalu kata Nabi SAW. Dia keberkatan diberi pada tiga-tiga orang ni berubah. Orang ini nak tipu bahawa dia perlukan bantuan. Maka orang yang soleh ini beri. Pencuri tadi bila dapat yang halal, ia membuka hatinya untuk bertaubat untuk tidak lagi mencuri. Penzina juga begitu pelacur. Tak ialah melacur rupanya ada rezeki halal. Dan orang kaya pula bila dia beri dia pun jadi insaf dan pemurah selepas itu. Aku macam gini pun dia boleh bagi lagi duit kat aku. Sebab itu kita bila belajar dalam bab Udhiyah dan dalam bab Akikah. Udhiyah ataupun korban sunat kita hadiahkan kepada orang kaya. Kan dia dah kaya, Ya sunat. Kan sebenarnya ini satu teguran untuk dia. Kita kena bagi pada fakir miskin, daging korban. Bukan untuk kita, bukan untuk kawan-kawan kita. Bukan sunat bagi pada orang kaya. Ambil sikit beri orang kaya. Eh dia kaya dah Satu rumah banglo sekian-sekian. Beri. Kan ini membuka hatinya untuk berkorban. Tahun tak beritahu ni, tahun lepas dia korban 10 ekor. Beri pada dia, beritahu dia. bererti ber dalam ibadat tadi tak lupakan orang kaya ni. Supaya orang lupa tidak lupa untuk ibadat ini. ibadat udhiyah ni luar biasa kerana dia ada bahagian semua orang, bahagian penyembelihnya. Ini bahagian um, ownernya, punyanya. Bahagian keluarganya. Bahagian fakir miskinnya. Bahagian orang-orang kayanya. Maka ini menjadikan udhiyah ini seolah-olah menyentuh, mengajak semua orang memuliakan korban. Terima kasih lah hadir untuk memuliakan korban yang hebat ini. Ini cerita tentang bagaimana orang bertakwa tidak boleh ditipu. Menaikan penipuan itu kembali pada mereka. Kita nampak, eh kenapa ni? Kena tipu tak? Mereka tak ditipu. mereka, tak ditipu. mereka Allah Ta'ala akan jadikan penipuan yang dibuat oleh musuhnya bertukar menjadi kemuliaannya. Fitnah yang cuba diletakkan kepada orang bertakwa akan bertukar menjadi kemuliaan untuk diangkat dan Kita dia akan menjatuhkan orang bertakwa. Kan orang bertakwa diangkat oleh Allah Subhanahu taala, bukan manusia yang angkat dia. Orang yang diangkat oleh orang dia akan jatuhkan oleh orang. Tapi orang yang diangkat oleh Allah tak ada orang boleh jatuhkan dia. Walau dengan fitnah, walau dengan sekian sekian. Ya sejarah telah menunjukkan hal yang kita sebutkan tadi. Orang yang difitnah dengan fitnah yang besar tapi Allah angkat namanya. Hidup dan matinya terus dikenang disebut namanya dia pelajari ilmunya dan sebagainya. Ada satu kisah yang menarik tentang firasat. Seorang ulama namanya Abu Qasim Al-Munadi. Dia ada kawan-kawan seperti Abu Hasan Al-Bushanji dan Imam Hasan Al-Haddad. Mereka ni sekitar period sekadar 348 Hijriah. Se ulama pada kurung yang keempat. Satu hari Abu Qasim Munadi. Munadi ni gelarang dia sebab dia ni niaga kat pasar. Jeni ni lelong. Lelong, lelong. Beli, beli, beli. Bunah dia. Jerit, jerit, jerit. Kerjanya pergi pasar. Meniaga je ni. Kata kat pasar tu ada jeni uh, penjual jeni Diam. Tunggu datang beli. Ada yang jeni ni. Bisi. Dia akan pelawa. Datang, datang, datang. Ni panggil munadi, Adi. Penyiru, penyiru. Pelelong, pelelong. Barang-barang dagangan di pasar. Itu cara di bisnes. Ini ulama' bernama Bukhasi Munadi duduk kat pasar. Meniaga Sehingga dia dapat duit yang secukupnya, maka cukup. Kemudian dia pulang dan kembali untuk bermuhasabah hatinya, dirinya, memperbaiki jiwanya, mempertingkatkan ibadat. Dia untuk memenuhi keperluan hidupnya. Kalau cukup, dia balik. Dan masa yang lain digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kemudian kepasang balik untuk keperluan Ada satu kisah, waktu dia sakit. Kau semua nadi. Maka dua orang sahabat dia ziarah. Itu Abu Hassan Bushanji dan Hassan Haddad. Bila waktu dua orang ni pergi nak ziarah, mereka pun lalu dekat, mereka pun berfikir nak bawa buah tangan. Bangunan kita tahu bila kita ziarah orang sunat, so kita bawa buah tangan. Bagi merengangkan, mengembirakan tuan rumah. Sebab kedatangan kita tuan rumah, kedatangan kita ke rumah seseorang, mungkin mengembirakan, mungkin tidak, mungkin tengah-tengah macam tu. Tapi bila buah tangan, bawa semua gembira. Itu rahsianya. Pergi rumah orang, bawa buah tangan. Ini akan mengembirakan tuan rumah. Kalau saya kata kita datang, mungkin kita tamu yang dia gembira, mungkin tidak. Mungkin tengah-tengah lah. Tapi kalau Tuan-tuan bawa je buah tangan, tu akan menjadikan mereka gembira. Jadi, dua orang lama ni bila nak ziarah, mereka pun nak pergi uh, beli buah hepat. Penjual ni kena dua orang tuan-tuan guru besar. Lah. Tapi dia meniaga. Sebab isilah, dia biasalah ada harga ni. Maka Kata mereka kami hutang dulu. Buat ni kami nak kami hutang. Nanti kami bayar. Satu tempoh. Bayarlah hutang ke dan sebagainya. Dua-dua ini waktu berada di kedai di kedai buah dan penjual ni mengenali dua orang mereka orang segan untuk berusaha datang maka sebut hutang okeylah bolehlah hutang dia ambil buah apa buah apa biji buah apa maka dia pergi ke rumah Abu Qasim Munad. Abu, Abu Qasim yang sedang sakit bila mereka berdua masuk, lalu kata Abu Qasim, kenapa kadang, kadang berubah menjadi gelap? Kenapa tiba-tiba gelap ni? Tadi terang orang aku gelap. Lalu kedua-dua ulama' ni keluar balik. Keluar. Keluar. Mereka bersembang sama mereka. Kenapa Syekh kata begitu? Gelap. Kita masuk je gelap. Mungkin ada sesuatu. Mungkin sebab kita tak bayar buah-buah ni, kita berhutang. Mungkin kita berhutang. Syekh tak suka orang berhutang. Lalu mereka pergi balik tempat penjual apa. Mereka bayar semua duit. Ayalah kata RM10 lah bagi RM10. Lalu mereka kembali ke rumah Syekh Abu Qasim Munadi. Lalu kata Abu Qasim cepatnya bercerah kembali tempat. Cepat noh selesai benda ni. Tadi gelap. Tiba-tiba cerah. Ani apa cerita kamu berdua ni? Apa cerita? Akhir berlakulah penceritaan. Kata mereka. Tadi Syekh kami nak datang. Kami beli buah apa. Kami berhutang. Pada kali itu sebab gelap ni. Lalu Syekh Abdul Qasim Munadi pun beri tahlilan, analisis. Dia kata saya rasa begini. Tadi kamu berdua boleh buah apa kan? Masing-masing mengharapkan temannya bayar. Tapi macam tak bayar dulu tak, tak bayar. Awak lah bayar, awak lah bayar. Akhirnya nampak semua tak bergerak. Hutang lah senang cerita. Kan kadang-kadang tu kan selalu berlaku kat kita. Mengharapkan orang lain bayar. mengharapkan. Tak ada orang nak ke depan. Ia berlaku pada dua orang ulama. Masing-masing mengharapkan. Akhirnya, dia ada hutang. Dan penjual itu pula, dia segan nak kata tak boleh hutang. Sebab kamu orang dia segan. Dan aku pula penyebab sebab kamu beli buah ipo ni sebab aku. Ketiga-tiga eh, kita ni masalah ni. Sebab aku kamu nak beli buah ipo. Lalu kamu buat kesalahan-kesalahan macam ni. Dan penjual ni pula segan pada kamu kalau tak bagi hutang. Akhirnya cepat mereka merawat masalah mereka. Merawat. Ketiga-tiga ulama mereka ketiga-tiga punya firasa masing-masing. Yang ni baca, kenapa gelak? Kadang, kadang kita berhutang. Buat buah hutang bagi korang. Tak alah lah. Yang ni pula tahu keadaan gelak. Kerana mengetahui <coughs> ada kesilapan muamalah. Kerana kebergantungan, datang segan. Ini kesilapan muamalah. Kerana muamalah itu suatu benda yang yang, yang jelas. Kalau kita jual, jual ke apa? Macam kita katakan orang kita Suka membentuk muamalah yang tidak jelas Seperti bila kita tanya bayar berapa Bayarlah berapa-berapa pun seikhlas mungkin Ini muamalah yang tidak jelas Muamalah ni rosak sebenarnya Cakap aja berapa Tetapi bila sebut muamalah Kita kena beritahu okay RM10 Atau kalau tuan-tuan rasa nak bagi muamalah Ambil RM5 je Jangan berapa bayar pun tak kisah Sebab bila kita sebut berapa bayar Yang ni mengharap berapa bayar Mesti diharap tinggi Mungkin atau mungkin juga dia mengharap berapa tak kisahlah. Tapi nombor linknya agak tinggi lah. Daripada harga dia. Yang ni pula boleh sebut berapa bayar. Maknanya tak bayar pun tak apa kot. Dengan mengharapkan lebih rendah. Kemudian masing-masing menyimpang wasang ke. Tiba-tiba dia kata okay, berapa bayar pun berapa lah. Kita pun letak RM10. Kawan ni tak nilainya sebenarnya kan RM10.15. Kan terasa sesuatu. Oh takkanlah duit banyak RM10 je bayar. Padahal dia tadi cakap berapa membayar tak apa. Yang penting ikhlas. Yang ni pula, kalau lah dibayar lebih, kenapa aku bayar lebih sangat? Padahal barang tu cuma RM5. Kenapa pula aku bayar RM10? Kat lain RM5, susah. Sebab tu tuan-tuan jangan bermuamalah seperti muamalah ini. Tidak jelas. Tuan-tuan sebut satu harga dia nak bayar lebih, itu hal dia. Kalau tuan-tuan memang rasa daripada asas kita nak mengurangkan harga, cakap tu kurang. Saya sebut berapa-berapa bayar. Ha? -berapa ini bahasa yang payah. Bahasa ini tak mungkin menjadi bahasa muamalah. Sebab itu kita nak sistem. Kita pergi kat mall. Dia ada sistem dah RM10 dah. Tata-tata dah tak boleh tawar-tawar dah. Ini sistemnya. Senang. Dengan orang baik, dengan orang tak baik. Kita sama ada kita bayar atau free. Cukup. Orang nak bayar ke kan? orang nak bagi free. Maka elakkan muamalah dengan berhutang. Tentang kalau muamalah kecil-kecilan kita hutang, jual kau pisang hutang. Bengkrak orang jual pisang ni. Setelah modal stikam sikit, lalu kita hutang. Tapi hutang bukan menjadi amalan kita. Khususnya bila kita bermuamalah dengan orang-orang yang modalnya kecil. Tapi kita dengan syarikat besar-besar pandai pula bayar cash. Ini beli syarikat makanan segera. Mana pernah kita hutang. Tak pernah pergi makanan segera tu ada hutang. Tapi mak cik gobi pisang tu, dua bulan dah hutang tak payah kita. Ambil dua ringgit hutang nak cik, dua tak. Dia ada buku hutang, buku 35. Dan ini muamalah yang salah. Muamalah yang tak betul. Dari sudut kita menzalimi peniaga kecil. Tentu kalau kita bermuamalah dengan peniaga kecil, kaedahnya ialah lebihkan kalau tuan-tuan punya kemampuan. Tapi dengan cara itu dia dapat bangun. Ini beli gobi sama apa? Dua ringgit. Ambil lah lima ringgit. Itu betul muamalah. Saya kita kan kalau kita muamalah dengan syarikat besar pandai pula kita lima sen pun kasi. Syarikat besar dia tak akan kurang rugi walau lima sen. Sebab tu kalau tak ada lima sen nak balikkan kita dia dengan mudah cakap tak ada duit lima sen. Tapi kalau kita kurang lima sen mana lima sen tanya. Itu syarikat besar. Itu muamalah dia kapitalis. Tapi kita muamalah dengan orang yang niaga kecilan jual sayur, buah-buah. Yang jual tepi-tepi jalan, selemak, sedagang. Lalu kita muamalah cara berhutang, nantilah lupa bawa duit ke masjid jadilah. Hutang nantilah. Pada tu kali pertama tu dia ke masjid dah tak pergi masjid dah. Sebab dah tak bayar ni. Tak pergi masjid tak bawa duit. Tinggal hutang, oh, hutang. Akhirnya banyak. Peniaga kecil dia oleh orang ni. Kalau mereka ni punya kemampuan. Jangan zalim peniaga kecil. Muamalah dengan baik dengan mereka. Jadikan kita penyebab mereka naik. Bukan penyebab mereka jatuh. Dengan orang baru start nak berniaga, Kita pun alhamdulillah ada lapang rezeki sikit. Tengok jual apa si lemak pun RM2 tak apalah. Ambil lah RM5. Masih lima bungkus. Ambil duit lebih ni. Itu muamalah yang akan menguntungkan mereka. Mereka akan bangun. Dan mereka akan buat benda yang sama bila mereka punya kelapangan rezeki. Tidak berhutang. Kita jangan amalkan berhutang dengan peniaga kecil. Ia satu kezaliman. Walaupun saya katakan dia segang kita. Muamalah dengan dia cari yang baik orang mereka saya katakan baru nak bangun, orang nak belajar berniaga, baru nak nikmati keuntungan. Maka mereka kadang-kadang pendapatan mereka cuma RM50 sehari, RM1 sehari. Dalam menjaga keluarga mereka yang besar atau sebagainya. Maka ini muamalah kita. Jadi dalam muamalah makan minum dan sebagainya elakkan berhutang. Jangan makan berhutang. Baik tuan-tuan jangan makan, lebih baik. Kalau berhutang, akhirnya kita tak bayar. Saya ingat bila bawa cerita ni, dia diceritakan oleh guru kami. Kisah gelap yang gelap. Kata guru kami, bahawa gurunya berkata, gurunya bernama Jadurab. Tuan ulama Syafi'i terkenal waktu kami di Mesir. Guru pada guru kami ziarah seorang ulama besar, ulama ni buta. Dan dia mengajar Al-Quran. Mengajar Al-Quran, kata guru pada guru kami, itu Jadurab. Jom kita ziarah guru kita ziarah nuah ulama ni. Dan mereka pun datang tengok Syekh sedang mengajar ajar Quran. Dan mereka duduk. Tiba-tiba datang seorang lelaki. Datang seorang lelaki duduk dalam madhalaqah ilmu ni. Lalu kata Syekh, ini kegelapan datang. Halau dia, halau dia. Lalu orang pun tengok orang yang baru masuk tadi. Ini kegelapan yang datang. Halau dia, halau. Padahal Syekh ni buta memang tiada hari tengok gelap. Zuhirnya lah kalau buta tak ada gelap. Punya syekh ni orang ahli firasat. Bila masuk seorang duduk pada ilmu dia kata, ini kegelapan apa? Halau, keluarkan dia. Lalu mereka keluarkan orang ni. Rupanya orang ni pencuri. Dia lari daripada orang kejar dia, dia pun duduk dalam baris ilmu supaya tak ditangkap. Lalu guru pada guru kami tanya, Syekh macam mana kamu tahu gelap? Sebab dia tahu orang ni pencuri yang duduk akan dikejar oleh pihak berkuasa. Kata Syekh ini, saya setiap hari mengajar Al-Quran, saya nampak semuanya terang. Tiba-tiba hari itu dah datang satu kegelapan, blackout. Saya tahu ada sesuatu tak kena dalam hadis saya. Masih ada seseorang. Bayangkan berkat hadis ilmu dia. Dalam keadaan dia buta nampak terang. Inilah golongan-golongan yang Allah Ta'ala beri pandangan dalaman dia. Mata hati dia. Nampak terang. Walaupun Zohir nampak buta, tapi terang. Akhirnya kegelapan tu datang berupa maksiat. Sebab itu bila Imam Malik nasihat Imam Syafi'i. Jadi Imam Malik nasihat Imam Syafi'i ataupun uh, Imam Wakil nasihat Imam Syafi'i dengan nasihat yang hampir sama. Similar. Adapun Imam Malik berkata, pada wajahmu ada nur, jangan padamkan dengan maksiat. Adapun Imam Wakil bin berkata pada Imam Syafi'i, lalu Imam Syafi'i menyusung satu syairnya, syakau tu ila wakil su al-hifsih. فأرشدني إلى ترك المعاصي وأخبرني بأن علم نور ونور الله لا يهدى لعاصي Aku mengadu kepada guruku Waqih Al-Jarrah Al-Makki tentang buruknya hafazanku. Ada masalah sikit hafazan. Lalu beliau mengusulkan aku, menasihati aku. Farsyad Fa supaya aku tinggalkan maksiat. Ha, nah, jangan buat maksiat. Dan dia memberitahu kepadaku bahawa ilmu Allah itu cahaya dan cahaya Allah tak akan diberikan pada ahli maksiat. Ilmu ialah cahaya. Dan cahaya Allah Allah tak beri pada maksiat. Lupa kita pada satu ilmu kerana maksiat yang kita buat. Kerana ilmu tu cahaya. Seolah-olah tuan-tuan setelah mendapat nur ilmu yang Allah beri pada kita, kita tutup suih dia gelap balik. Kenapa maksiat? Dah comel dah belajar hukum dah belajar hukum tu, dah belajar fekah, dah belajar sekian. Tiba-tiba boleh lupa. Kenapa? Kita padamkannya dengan maksiat. Dan ini paling ketara dalam masalah hafazan kita. Sebab itu Imam Syafi'i menyatakan, guruku beritahu ilmu ni cahaya, jangan padamkan dengan maksiat. Ini tentang mak cerita gelap. tuan-tuan bila seorang sentiasa Rabbani, sentiasa ta'at pada Allah, maka Allah beri firasat untuk dia sentiasa berada dalam cahaya. Bukan sekadar cahaya darinya, cahaya daripada orang sekelilingnya. Tuan-tuan dia antar doa kita, kita ke masjid. Allah maja'al fi qalbi nurah wa fi lisanin nura wa fi basarin nura wa fi sam'in nura wa min khalfin nura wa min amamin nura wa an yamini nura wa an shimali nura allahumma a'dhim allahumma a'dhim li nura ya allah jadikan nur cahaya pada hatiku pada lidahku pada pendengaranku pada pandanganku kananku kiriku depanku belakangku ya allah besarkan cahayaku a'dhim li nura pada hari di mana Allah sebut dalam Al-Quran dan surah Tahrim dan doa orang beriman, Rabbana atmim lana nurana wa fil lana innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah sempurnakan cahaya untuk kami. ampunkan dosa kami. Engkau berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Tentang orang beriman dengan ketaatannya pada Allah ada nur. Dan firasat itu kemuncak pada nurnya. Yang kita katakan hasilan firasat ini daripada ketakwaan pada Allah kesungguhan kita dalam mujahadah. Sebab itu orang-orang yang punya ilmu tidak tersilap langkahnya. Tidak tergelincir lidahnya. Tidak tersilap pendengarannya dan pemikirannya. Dia tak akan jadi penyebab fitnah. Tidak juga penyebab pembohongan. Sebab dia sentiasa berada dalam cahaya. Kerana hal-hal ini semuanya kegelapan. Yang bila lalu di tempat dia, dia akan berlaku pencerahannya. Cahaya. Aku fitnah, bila lalu depan dia tidak menjadi fitnah. Pembohongan bila lalu depannya, maka dia ketahui pembohongannya. Maka ini ahli firasat. Kata para ulama, Antin Husain bin Mansur, Al-Haq, yang bila Allah telah penuh di hati kita. Kita dah sebut semalam, kalau bicara kita setiap hari tentang Allah, tuan bicara anak-anak tentang Allah, ya anak, yang beri kita semua nikmat ini, Allah. Yang ciptakan kita Allah. Ini hari ini kita berniaga, kita untung Allah. Bicara kita tentang Allah. Tentang orang yang sibuk dengan Allah. Ini golongan arifin. Lepas tu kata ulama' Orang arifin ni dia akan tiga sifat yang ada pada dia. Arifin. Sifat tiga. Supaya kita nak didik anak kita dengan sifat arifin. Pertama dia akan sibuk bicara tentang nikmat Allah. Dia akan kata ini semua nikmat dari Allah. Dia cakap dengan anak-anak dia, ni abuah dapat kerja Allah. Allah yang berikan pada Abah Ni Allah pertemukan Abah dengan Umi Lahirlah Allah beri pula Ni Abah Long pada Abah Bicaranya tentang nikmat-nikmat Allah beri pada dia Semua bicaranya Ini sifat orang Arif Dia akan kata ni ayah kerja siang malam tau Kadang-kadang ayah seminggu tak pergi kuliah sebab kerja Sebab tu ayah berjaya ya, Ini bicara bukan orang yang ahli Arifin Arifin dia akan bercakap tentang Bagaimana nikmat-nikmat yang didapat Semuanya dari Allah. Satu pun dia tak kata ini sebab ayah pandai, keturunan ayah pandai. Semua dia kata Allah, Allah, Allah. Dia tak bercakap bahasa korum. Innama utituhu ala ilmin in indi. Ini kan ilmu saya. Nah, bukan ilmu kita. Tapi ini ilmu Allah. Ini kudrat Allah, kekuasaan Allah. Kita selalu mensyiarkan Dan diri kita. La hawla wa la illa billah. Dia daya, tak upaya Melainkan dari Allah semua. Hari ini kalau kita tundukkan isteri kita dengan kurnian Allah. Hari ini kita tundukkan anak-anak kita dengan kurnia Allah. Hari ini kita elok hubungan dengan isteri kita bukan sebab kita pandai ayat-ayat cinta. Bukan kita pandai ayat-ayat pikat lain. Bukan. Melainkan kerana Allah satukan hati kita. Allah yang menyatukan hati kita sehingga sampai usia rumah tangga kita 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun. Bukan kita tengok bapak pandai jaga rumah tangga. 40 tahun. Bapak baru dua hari perang besar. Perang badan, perang sifin semua dia. Tengok abang, 40 tahun kahwin. Lek. Mak kau, senyum. Ay, Abah ni ada ada petua. petua Abah ada cara ni Jangan, jangan sombong Ada orang umur 40 tahun kahwin bercerai Ada orang dekat nak mati Boleh boleh cerai lagi Dekat nak mati lah Supaya kita tahu yang menyatukan hati kita Allah Bukan sebab saya pandai satukan hati isi saya Atau suami saya Atau anak-anak saya tengok cara saya didik anak Semua anak-anak saya so, Bukan saya Allah Yang kedua sifat arifin ini mereka sentiasa syukur pada mereka. Syukur, syukur. Alhamdulillah, Alhamdulillah. alhamdulillah. Syakiran li'ana umi. Tak bersyukur kerja dia. Tak ada kerja lagi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dalam senang, dalam susah. Alhamdulillah. Tentu apa yang kita dapat hari ini, kita jalani hidup sampai hari ini. Alhamdulillah. Tentu sampai usia 40, 50, Alhamdulillah. Pernah kita lalui pelbagai berbagai ombak-ombak ujian. Tapi Alhamdulillah. Semuanya okey. Kita pernah lalui semua benda dulu tak kerja, dulu duit sikit, dulu, dulu, dulu. Alhamdulillah. Semuanya itu Allah nak beri kita kebaikan, kematangan kita, kekuatan kita, kesabaran, ketangguhan kita. Semuanya Allah datangkan ujian tadi. Semuanya bersifat kebaikan untuk kita. Alhamdulillah. Sebab kita selalu ingat apa yang Rasulullah beritahu. Ma qadallahu laka qadaan ila kana laka. Tidak ada ketentuan yang Allah tentukan kepada kamu. Menaikan baik untuk kamu. Kalau hari ini kita berkahwin, itulah ketentuan yang baik untuk kita. Kalau hari ini berlaku sesuatu, itulah baik untuk kita. Kalau hari ini kita dapat sekian-sekian perkara yang kita sibuk sekarang untuk bersyukur. Kita selalu sibuk. Jangan bersibuk mengeluh. Jangan duk sibuk bilang bicara tentang musibah. Kalau sebolehnya jangan bicara tentang musibah. Kan musibah itu bagaikan sampah-sampah yang berada dalam lautan kurnian Allah. Tuan-tuan pernah ke laut. Tuan-tuan tengok orang buang sampah kat laut. Apakah dia akan mengotori air laut? Dia tak menjejaskan apa. Atau kalau beberapa babi yang berenang dalam lautan dia tak akan memural lazahkan air itu. Kan ini lautan nikmat Allah. Kalau tuan-tuan nak bicara tentang musibah. Bukan tuan-tuan dengan musibah tadi nak buasang keburuk dengan Allah. Saya katakan kita buat satu kesilapan besar dalam kurniaan limpahan nikmat yang begitu banyak. Lautan yang Allah beri pada kita. Bukanlah tuan-tuan kerana hanya berapa anjing dan babi berenang dalam laut. Tuan-tuan dah pandang laut tu kotor. Tidak mungkin kita pandang demikian. Ikannya tetap bersih. Saat so, saya dah tengok laut ni, ada anjing mandi. Jadi ikan pun saya nak seretu dia. Seretu ikan. Nak kembang sikit dia seretu semua saya so, ni. Tapi ini orang yang bodoh dalam bicara tentang nikmat dan musibah. Jadi so, saya katakan, kalau tuan-tuan tahu tentang nikmat, tuan-tuan tak akan bicara tentang musibah. Apa tak lagi nak mengeluh, apa tak lagi nak malang sahih sahab malang. Kenapa? Malang lah sebab saya kena tu. Kata tak ada malang ni hidup kita. Semua ni kebahagiaan. Kita nak cerita malang, buah pinggang kita masih ada, jantung masih ada. Malang macam ni. Kita tengok malang sahab. Alam apa mata awak masih ada, telinga masih ada. Awak tahu berapa harga semua nikmat ni. Kita orang macam kita ni macam gini. Hilang duit RM100 kat dompet, tapi lupa duit dalam bank ada RM1 juta. Untuk mengelus RM10 tu, tak dompet saya orang ambil hilang. Yang ni hilang. Dia lah dalam tuan RM10. Duit awak banyak tu je ke? Eh banyak lagi Ustaz. Kedua SP tak keluar lagi Ustaz. Ada setengah juta. Nah, ni ASB saham ada RM100,000. Duit bank. Yang awak mengeluh RM10 tu kenapa? Ini orang yang, yang yang memperbodohkan dirinya sendiri. Lalu dia telah menjadikan hari-harinya suram, Sedangkan dia berhak untuk gembira setiap hari siapa bertemu dengan Tuhan. Kenapa? Nikmat. Nikmat, tuan-tuan tengok anak-anak tuan-tuan nikmat. Tuan-tuan tengok pasangan tuan-tuan. Ini nikmat. Tuan-tuan nak ganti dengan, nak banding dengan musibah kalau letak pada neraca. Langsung tidak punya berat. Hmm, ini, ini, dua dua penimbang. Dua cepek. Satu letak musibah, satu letak nikmat. Langsung nikmat ni tak ada beratnya. Lang langsung musibah ni tidak ada beratnya. ni. Tak ada nilai berat. Berbanding nikmat berat ni. Melantung musibah tu. Dia kuatnya. Ini gambarannya. Yang ketiga, sifat orang arifin ini, kerjanya cuma taubat pada Allah. Taubat. taubat. Apa pun berlaku pada kita, kita akan bertaubat setiap hari. Saya bukan bertaubat hanya saya menyangka saya ada buat salah hari ini. Tak. Saya akan bertaubat setiap hari. Ini. Taubat itu sifat orang beriman. Taubat bukan sifat orang buat salah. Itu orang awam berpahaman demikian. Taubat, sifat orang buat salah. Taubat, sifat orang beriman. Kita lihat Rasulnya bertaubat. Para nabinya mengungkapkan kalimah taubat. Semua para nabi mengungkapkan kalimah taubat. Apakah mereka insan pendosa? Tidak. Mereka insan paling mulia dan hebat. Artinya taubat inilah kemuliaan. Jadi kalau kita, oh saya nak taubat apa dosa tak ada. Aku pula oh dosa tak ada. Saya kata taubat ini bukan kerana dosa yang kita tahu ada, tak ada. Ialah kemuliaan yang kita nak cari di sisi Allah. Sebab bila Allah kata begini, Inna allaha tawabin. Allah suka orang taubat. Maka saya akan bertawabat. Pun oh, saya rasa saya agak tak minum. Judi tak main. Numpak orang pun tak. Saya rasa lah, sebab saya pun dah tak bergaul orang. Saya pun tak masuk grup-grup WhatsApp ni. Tak adalah nak dengar orang ngumpak dalam grup WhatsApp. Kita nampak secara perjalanan hidup kita, Masya Allah, terlepas daripada semua kekangan-kekangan ataupun dorongan maksiat. Tapi jangan lupa. Kerana maksiat ada yang kita tahu, ada yang kita tak tahu. Hatta kalau, kalau pun. Kalau misalkan kata, benar. Tak ada. Jangan lupa bahawa taubat itu Allah suka. Maka taubat kerana Allah Ta'ala suka. Kepada orang yang bertaubat. Sebab itu para Nabi bertaubat. Kalau saya kata mustahil untuk kita kata kita tak ada dosa. Melainkan kita orang yang tidak tahu, tidak mengenal diri sendiri. Yang kenal diri sendiri, dia tahu dia ialah insan yang membawa dosa. Yang tak pernah kehabisan. Kalau tidak kerana Allah dan rahmatnya. Dia cari dosa ini boleh penyebab kita masuk neraka. Tapi dia rahmat Allah, lampungkan rahmat Allah, Allah tak kira benda tu. Allah boleh lebih kurang dengan kita. Dan banyak kesalahan kekurangan kita. kalau Allah inginkan setiap maksiat kita dihukum oleh Allah, nisai tidak ada seorang pun makhluk berada atas muka bumi ini. Setiap kali buat rasa, salah dihapuskan. Tidak ada. Melainkan rahmatnya. Allah Ta'ala pada kita. Baik ini bicara orang-orang arifin Bicaralah tentang nikmat. Dan sentiasa belajar bersyukur. Dan sentiasa bertawabat. Ajar pada anak-anak, ajar pada isteri kita begitu. Ajar cakap pada suami kita begitu. Ajar pada keluarga kita, kawan-kawan. Setahu -kawan. bayangkan rumah tangga dia ajar dengan tiga ilmu hebat. Si isteri tak dia nak mengeluh. Si suami juga tak dia nak -anak mengeluh. Anak-anak juga begitu. Karena bicara kita bicara orang yang kenal ma'arifi. Ini orang-orang yang Allah muliakan dia dengan firasat. Jadi bila Allah yang menjadi bicara kita, lalu dia menguasai hati kita, Ingatan kita pada Allah. Maka rahsia-rahsia akan menguasai. Maka Allah akan mendedahkan rahsia. Perkara-perkara rakyat. Perkara yang tidak diketahui oleh orang biasa. Dan Allah memberitahu, sehingga dia tahu. Ada perkara rakyat yang kita maksudkan. Perkara ini, apa benda rakyat-rakyat. Perkara-perkara yang tidak mungkin diketahui oleh manusia biasa. Dan setiap perkara rakyat yang kita tahu ini, menambahkan iman kita, bukan menambah sombong kita. Bukan macam Tuk Nujur. Bukan macam Tukang Ramah. Mendakwa raih untuk jadi sombong. Saya boleh baca masa depan awak. Bukan begitu. Menjadikan kita makin takut. Ini mereka melalui kubur. Kalau Allah perdengarkan suara-suara ahli kubur. Waimah suara yang berkait dengan nikmat yang mereka peroleh. Atau sebaliknya. Menambahkan takwa mereka. Bicara dari kubur. Mereka dikurniakan mimpi-mimpi. Yang juga memberi keinsafan pada mereka. Mereka diberikan untuk mengenali makhluk yang cuba menyimpang rahsia dalam diri. Mereka kena tengok, oh tahu. Orang ni watak sekian-sekian. Dan mereka berhati-hati. Supaya tidak rosak agama mereka. Kalau so, ulama sufi ditanya, apa itu filasat? Lalu dikatakan, beningnya nurani, maksudnya arwah, roh, tatakallabu fi malakut. Roh, arwah, jiwa yang sentiasa berterbangan di sisi kerajaan Allah. Atau di sini diterjemah yang berputar-putar dalam kerajaan Allah. Maksudnya kehidupan kita tuan-tuan, kehidupan kita, niat kita, perkataan berada tunduk di dalam kekuasaan Allah. Saya buat berdasarkan apa yang Allah perintah, saya cakap demikian. Semua jiwa kita ini sentiasa ingatannya kepada Allah. Ini fi malakut alam kerajaan Allah Taala. Sehingga Allah pemuliakan dia. Allah Allah mulia. Akhirnya Allah beri dia kemampuan melihat makna yang lain. Waktu dia bercakap, dia bercakap dengan apa yang menjadi hakikat. Bukannya wasangka ataupun bukannya tekaan. Nah, ya. so, Ada orang dia teka. Dia tengok muka saya rasa awak mesti ada masalah. Kalau kita kata tak ada, dia pun dah kantor. Sebab apa? Dia cuma teka. Tapi kalau seorang itu bercakap tentang hakikat, dia tengok muka, saya tahu awak ada masalah. Eh, saya tak ada. Awak oh, jangan tipu saya. Saya kenal awak. Dia tidak akan teradut untuk mengetahui hal seseorang. Kalau orang tu tak nak ngaku sekalipun, maka dia tahu orang ni siapa. Dia tahu, dia mengenali. Maka ini kerana roh dia, arwah, roh dia sentiasa sibuk dengan urusan dengan Allah. Bila kita tuan-tuan, hari kita, masa kita, jam minit kita sibuk dengan Allah, maka Allah jadikan semua urusan dunia berada dalam genggaman. Kita. Artinya tuan ada kita tahu bagaimana pergerakan urusan dunia ini. Tentang kalau tuan-tuan tengok jadual hidup dunia tuan-tuan. Macam -tuan, mana tengok jadual? Ini? Saya bangun tidur, pergi kerja, balik kerja, makan, tidur. Itu jadual ringkas. Agak-agak dalam satu hari apa kita boleh buat? Apa yang kita boleh buat? Kita merasakan bahawa seperti waktu ni tak nak tak nak berhenti. Waktu ni berjalan sehingga kita tak mampu buat apa pun, dia laju masa berjalan. Sudah tidak orang arif bila. Sebab masanya dalam kawalan dia. Dia mengawal masanya. Benar, masa tetap 24 jam. Bagaimana kawalan? tuan, -tuan setiap masa yang berlalu, dia rasa keberkatan. Saya bagi contoh. Kita selalu bagi contoh mudah. Tuan-tuan duduk kuliah setengah jam. Tuan-tuan rasa -tuan, lama mana agak-agak. Tuan-tuan sembang kedai kopi setengah jam. Tuan-tuan buka Quran dan Tuan-tuan baca dua muka surat. Dengan Tuan-tuan baca Facebook dua jam. Tuan-tuan tak lihat nilai dia. Baca dua muka surat. Saya rasa macam dah 30 tahun. Tak lama. Baca Facebook dari tadi duk tengok scroll scroll Facebook ni jadi stalker jadi apa lah berjam tak rasa lihat masa itu bukan kita miliki lalu dia pun bergerak dengan pantas tanpa kita boleh pegang dia tahan dia tuan bila tuan-tuan taat pada Allah seperti masa itu tertahan cuba tuan-tuan duduk maghrib insya kat masjid cuba duduk lihat bagaimana pergerakan masa itu. tu jam tu jam mati ke dia boleh tanya jam mati tengok jam ni dia punya pergerakannya. Kenapa? Ini dia orang Arif bila. Bayangkan orang yang melihat masa tadi lalu dia menjadikan masa tadi dengan manfaat yang banyak. Tapi hidupnya banyak buat manfaat. Dia boleh zikir sekian banyak, dia boleh semak yang dia boleh... semua benda dia boleh buat. Kita pun hairan. Kita ada masa sama dengan dia. Kenapa kita tak boleh buat? Macam dia buat. Kita ni selalunya pun terkejar-kejar. Tapi taklah sibuk sangat. Tapi masa macam terkejar. Terus jadi masmuk je setiap hari. Cuba baca rahsia orang yang tak pernah masbuk. Macam mana dia buat masa ni? Dia, dia yang kita, kadang-kadang kita tengok dia lagi sibuk pada kita. Tapi macam mana dia tak masbuk? Kenapa dia boleh solat dengan tamam, ikut imam, sama takbir tu ihram? Apa rahsia dia agak-agak? Kerana Allah beri dia keberkatan masa. Dan dia boleh dengar azan dalam masjid. Kenapa dia boleh dengar azan kita setiap kali dia dengar? Last time kita dengan la ilahaillallah ya? Itu je dengar. Dia boleh dengar dan dia boleh jawab azan untuk dia mendapat syafaat Nabi SAW. Dengar dan jawab. Kita lah tak dengar, jawab jauh sekali. Tak tahu, tahu, dah. Azan tak pernah dengar, ikhomah tak pernah dengar. Tapi semayang berjumah. tahu tahu orang, orang semayang dah, sahab. Oh tak dengar ke ikhomah? Tak dengar. Bayangkan diharamkan dengar ikhomah. Diharamkan dengar azan. Tahu tahu semayang. Semayang pun tak pernah dengar imam baca patiah. Sebab tahu tahu dia masbuk. Jadi kalau kita duduk tengok macam tu gaya masa kita. Kenapa masa ni bergerak laju meninggalkan kita? Sedangkan ada orang-orang yang Allah jadikan masa dalam kawalan. Seperti kita tengok macam dia yang jaga masa sehingga boleh dia uruskan sekian-sekian dalam janji dengan masa, dia macam pegang masa tu. Dia boleh tahan waktu tu seolah jangan bergerak. Seolah kita tak kata hakikat dia tak seolah. Kenapa? Inilah dia orang-orang yang menyebutkan diri dengan Allah. Allah Allah jadikan masa dunia duk bawahnya. Tapi kalau kita sibuk dengan urusan dunia, seperti kita tak ada masa. Akhirnya jengok bini tak sempat, tengok anak tak sempat. Bukan kata nak kata nak tengok masjid surau. Ni masing isteri pun tak ada ni. Dengan anak pun tak ada. Sebab apa? Sebab Kerja sangat. Akhirnya dia hilang segalanya. Hilang suami dia, hilang isteri dia, hilang anak-anaknya. Dia hilang dirinya. Itu cerita terjun dengan jabatan, bunuh diri. Itu cerita gantung diri. Itu cerita orang-orang yang mula tak tahu apa yang dia buat sebenarnya. Ini dia keberkatan orang yang sibuk dalam menguruskan ketaatan pada Allah. Ada satu kisah yang berikutnya. Kisah yang menarik. Yang diceritakan oleh seorang ulama' Nabi Zakaria Ash-Shahtan. ni sebelum dia jadi orang alih, orang soleh. Tok Guri nama Abu Usmahiri. Dulu sebelum dia cerita tawabat, dia ni ber, ber bermakwa lah bermakwa. Ada awet. Ada awet. Jadi orang bercinta. Walaupun bercinta, kuliah datang. Kuliah datang. Maka Syekh tengok waktu kuliah dia macam mengelamun. Karena dia sedang berfikir tentang perempuan tu. Kekasih dia. Okay. Eh, lalu Abu Ismail dia kata, tak malu ke kamu? Tengok, tak malu ke kamu? Dalam hadis ni muduk berkoyah perempuan. Tak malu kamu? Ini Abu Ismail Allah pergi firasat. Dia boleh tahu anak murid temenung apa. Hmm. temenung pun nak makan ke apa ni? Temenung. Kuliah pun pergi makan. Artinya ini ahli firasat. Sehingga penyebab Zakaria Asy-Syahta ni bertaubat. bertaubat. kalau macam ni jadi tok guru takut gitu. Takut sebab pun tengah fikir buat perempuan boleh beritahu. Malu. Tapi dia tak sebut awak fikir perempuan ke tak. Dia kata kamu tak malu ke? Cukup ayat tu kamu tak malu ke? Dalam hadis seperti ini kamu tak malu ke? ini cerita Abu Usman alaihi rahmatullahi alaihi. Kadang mereka tu orang menggunakan firasat bukan berbangga, bukan semua. Mereka mendidik. Guna firasat untuk didik, untuk solusi. Bukan nak jadi macam Tok Nujung untuk dibayar bayaran. Nak jadi Pak Belalang bukan. Mereka bukan Tok Tok Nujung, bukan merama. Mereka bercerita tentang apa yang ada dalam diri manusia. Supaya manusia tak lalai daripada Allah, tak jauh dari Allah. Supaya mereka merawat penyakit-penyakit mereka. Sebab ada ulama bila dia, dia, dia dia mengajar anak murid dia, dia terkenal dengan ahlu khawaris dia panggil. Dia rasa. Pun begitu dia nak anak murid dia jujur. Dia kata, semua kamu cerita ke Aibah masing-masing pada aku. Cerita. Mesti. Dan aku akan merawatnya. Dia pun cerita, Tok Guru saya ni ada sifat cemburu, Tok Guru. Cemburu saya ni buta tuli. Bukan ada cemburu buta dengan tuli sekali. Dan cemburu teruk sangat. Maka Syed pun cakap, siap, siap, saya pula tu guru marah sangat, Memarah tu. ini pun marah. Saya pun kata sekian sekian Maka setiap orang beri masalah dia dan Syekh cakap. Lalu Syekh berkata, bukan seorang yang bijak menyembunyikan penyakitnya di hadapan seorang doktor. Bukan seorang yang bijak. Laisa minal laisa aqilan, bukan orang yang ada akal, duk jumpa doktor tapi tak nak cerita penyakit. Tonton jumpa doktor, tonton cerita apa ke doktor? Ajak dia ngeteh. Tonton ngeteh. Kita jumpa je doktor, kita cerita haid kita. Tuan doktor, saya batuk seminggu dah. Tuan doktor, saya ni tak boleh nak tidur. Dalam kuliah je boleh tidur. Tolong awak sikit. Tuan doktor, siapa pun jumpa doktor, dia cerita haid dia. Tak ada orang jumpa doktor puji diri dia. Tuan-tuan jumpa doktor, tuan-tuan bukan sekadar cerita haid, tunjuk benda haid tu. Sakit ke mana? Doktor-doktor buka ni, cocok kat punggung. Kita buka. Malu tak? Malu tapi kena buka. Kenapa? Itulah kesembuhan kita. Akhirnya doktor kata awak ni kena telanjang semua. Tukar pakaian. Tukar pakaian. Sebab kita nak buat operation. Tukarlah pakaian. Selama ni pakaian kita jenama mahal. Tapi bila doktor nasihat macam tu terpaksa tanggal. Semua pakai pakaian hospital. Datuk ke, Tan Sri ke, tong ke, orang kaya ke. Dia tak saya nak pakai baju jenama lain sikit. Tak ada doktor letak pakaian ni je. Ambil pakaian ni lah. Belah dah ada awak. Jantung. Ah, Belah sekian-sekian. Perut. Kita lihat bagaimana kita jujur depan doktor lalu kita sembuh. Tonton kelentong depan doktor mati tuan, tuan. Sama juga pada ulama dia merawat hati. Kalau tonton kelentong depan ulama tuan, tuan mati. Sehingga penyakit itu tak ada rawat. Yang sembuh penyakit fizikal Kerana mereka jujur dengan doktor Maka doktor pun bet betul lah bagi ubat dia Betul lah kata ah, macam ni kena wadid Macam ni kena sekian-sekian ICU ke, CCU ke sama dengan ulama kalau tuan-tuan bohong ulama. Tuan -tuan nak rawat hati macam ni. Cakap jujur. Jujur supaya dia dapat rawat. Dia beri satu obat. Maka terserah pada kita nak makan, ikut jadual atau tidak. Yang dia dah beri hak dia, obat, nasihat. Tinggal kita pula nak pegang nasihat itu atau tidak. Pun. Doktor dah bagi obat dia. Pulang pada kita nak makan. Doktor dah kata tiga kali sehari. Yang kita tu tiga hari sekali makan kenapa? Makanya kita marah dia tu tak tahu aku tak dengar cakap. Dia tu kata ni tiga kali sehari. Setiap kali makan kau kau buat. Dia tu ubah gaya dan cara cara ambil. Maka dia pun akan binasa. Maka ini tujuan kenapa firasat Allah berikan pada orang bertakwa untuk merawat manusia. Wallahu bissawab. Assalamualaikum. 老板，老来欢迎。<Thank you. S 1> <yeah. S 2>